Bueno. Eh, cakap betul-betul apa yang awak nak cakap kan? Janganlah main-main. Boleh cakap? Cakaplah. Boleh? Boleh. Eh, tegannya aku. Eh, janganlah mengada, cakaplah. Boleh? Tentulah boleh. Alah, awak seram aku. Cakaplah betul-betul. Nak apa? Nak du. Cakaplah du apa? Du? Cakap! Durian! Eh, ini bukan musim durian. Nak buat apa durian? Nak cakap muka je, Bun. Ah, janganlah berseloro. Cakaplah betul-betul. Ya, betul. Nak apa? Nak minta... Dilam! Dah! Mila, cepat Mila. Buka pintu Mila. Apa yang kau buat Mila? Mila? Cepatlah bilik. Keluar ke jendela. Mila? Apa kau buat pecahkan cermin ni? Aku terperanjat. Aku ingat bapak Jebon. Rupanya bayang aku sendiri. Cepat. Cepat. Mana nak pergi? Sini. Mana? Belakang Mila. Belakang Mila. Mila? Eh, kenapa lambat budak ni? Oh, Mila. Lama tak? Lama pun. Mila. Datang ni, bapak. Lama tak? Masuk, orang. Apa yang bunyi berang tu, Mila? Oh, tu pinggan pecah, bapak. Dilanggar Jebon. Jebon? Ah, bapak pergi kejar Jebon tadi, dapat tak? Tak dapat. Bapak kejar dengan dia. Dia lari. Sup. Macam pelesut dia hilang. Air. Kalau aku dapat, aku cincang putih dua dia. Mila? Kenapa ambil? Hei, tutup meja dia, tutup cermin. Kilatlah, bapak. Mana kilat? Hujan tak nak guruh, tak nak kilat. Kilat. Mila, kenapa muka bapak belain? Agaknya cermin tu mengejeklah. Mengejek. Mila, misai bapak hitam kenapa putih? Alah, bapak ni itu bukan misai, gigi. Bila pula gigi bapak tersempai? Betul lah kata kau. Cermin ni pakai je.